شوبينج هنجي شوبينج Mami, don't buy. It's so mahal. Yeah. Satu tu je RM25. Satu. Because one is five. So times five? Yes, yes. Mother. Holy the mother. Ni. Macam bagi pahlawan Petra. Oh. Itu tu kan jadi Robocop. Ibu, dah usah masa bagi sana tak? Fotografer ni dia kerja kiri kita je. Sila-sila. Ini unta tengah tengok kita. Kita minum ya. Nah, dia kata dah kapet daripada Jordan. Different one. This is different. Completely different. But the one is it? Yes, but it's the one that you see. Here and here. This is the signature. Oh. White, green. This one, macam black diamond. What is the Ini yang 420 dinar. Ini batu asli dunia, batu asli. Zairut, mutiara, ati, semua batu asli. 4.7. Indonesia, asal Malaysia. Malaysia. Hah? Kepala siapa lah nak kena tempas tu. Tak boleh lah, bahaya. Oh, lama.